guys, ane bahan itu sini arah kolam kolam itu sini. Sebenarnya apa arwah di manja ke? Bukan sini bayi dulu nama jangan dah oblong. Bayi saya dah tu kisah nanya dengan dari siapa nama arwah tu pergi. Jadi, hamgai, saya ni orang nak berdalam video ulang sendiri ulang sendiri orang berdua nak naik tasyim bos, pura wadina bermanja mani, emang bawa wadina bermanja kau, saya pergi, hangwa pemandu, pelai baca, kan lama wo anjing macam mana, mana itu, anjing nak pes berapa kali, kena rujuk tu nak naik, tapi ungkap baik saya kau kaza, pura wadina itu pun saya kisah. Orang macam nak rosak, nak dia. Orang orang pelakunya baik. Orang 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 Pernah nyoba mengarok lay baik ya. Ih, karena nak lupa. Asal kau nak, asal kau bukan baik lay ya guys. Bukan baik lay ya. Nono kau cuma lihat kau guys. Semua nak sokongnya nang kau bah. Nak asal kau bukan mengarok lay baik ses. Jika lama aku bukan baik mana ni, marah suka matikan ani. Apa je, engkau tahu mana ni beri pang apa baik tangga. Angkat tiap orang orang pun ada sahaja orang yang, eh, dom hari ane yak rok si, zaki video rok, apa pun tuh pasti. Orang tangga guys, hari bukan kodam kelaja, hari bolai maya, pura bukan kodam kelaja, nak re, hari bukan mana ikut, hari blog zat tu, pura borok kembang maga hari blog zat, aku mak hanya, kalau ya tuh orang, tapi singgah yang mana jeruk sakit, tu jeruk, mukul ni, hari pekat. बाय टू साइड देखो अरे यार देखिए तो दूर में इसलिए कौन है ना तो बाय टू साइड देखो तुम आ रहे हो ना देखिए तो दूर में इसलिए कौन है ना तो बाय टू साइड देखो अरे यार देखिए तो ये बालेत का बर्तन बुंदर का स्कर्ट सा इन्होंने कहा बहुत बड़ा मक्का लगा गाइस वो नॉर्थ उम्रा ओ
स्कूल मटे खासी बाइस इंग्लिश थमान हिंके बेटारी बलों इतना गाबन पड़े हिंके एकदम कौन फानो प्राइमारी विदुरक।